Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. hari ini saya telah mengikuti hujahan hari pertama kes 1MDB di peringkat akhir kes pembelaan di mana peguam-peguam bela Datuk Seri Najib Razak memulakan hujahan mereka di mahkamah. Peringkat pembelaan ini ah meliputi pihak pembelaan membalas kepada hujah-hujah yang telah dikemukakan oleh pihak pendakwaan semasa kes pendakwaan melalui saksi-saksi pendakwaan dahulu kali ini pihak pembelaan telah membawa saksi-saksi mereka untuk menyangkal dan mengakas apa yang dikatakan oleh saksi-saksi pendakwaan jadi di hujung kes ini pada tahap ini mahkamah akan mendengar kedua-dua set keterangan saksi daripada pendakwaan dan saksi pada pembelaan untuk membuat perbandingan dan menilai keterangan mana yang lebih kredibel dan keterangan mana yang lebih patut diguna pakai untuk menjadi keterangan yang diterima oleh mahkamah. Satu aspek penting yang saya dapati uh, agak menarik hari ini pastinya ramai nak tahu tentang derma Arab Saudi. Hari ini peguam pembela telah menghujahkan tentang Isu derma Arab Saudi. Semasa kes pendawaan dulu, pihak pendawaan telah mengemukakan saksi yang merupakan kaki tangan bank bernama Joanna Yu. Joanna Yu ni memberi keterangan mengatakan bahawa surat terakhir yang beliau terima daripada siri empat surat uh, derma Arab Saudi yang beliau terima paling lewat ialah pada bulan Jun. 2014. Jadi menjelang Jun 2014, Joanna Yu dan Bank M Bank ini telah menerima keempat-empat surat uh, sumbangan daripada Arab Saudi. Tetapi di penghujung kes pendawaan, tiba-tiba seorang saksi yang sebelum ini berada di dalam buangan melarikan diri ke Myanmar hidup di atas uh, dana yang diberikan oleh Jolo kepada beliau tiba-tiba berhasrat kembali ke Malaysia namanya ialah Jasmine Lu Jasmine Lu datang dan memberi keterangan di mahkamah mengatakan surat-surat yang dikemukakan di mahkamah sebelum ini oleh saksi-saksi eng bang adalah surat-surat sebenarnya bukan datang daripada uh, keluarga diraja Arab Saudi tapi sebaliknya adalah surat yang telah dipalsukan. Siapa yang palsukan surat ini? Menurut Jasmine Lu, beliau sendiri pun terlibat. Beliau berada di Mayfair, London. Sekitar tahun bulan Januari tahun 2015 yang turut berada di situ Jolo, Datuk Samsul dan orang yang dikatakan Merangka surat palsu ini Adalah Ki Kok Tiam Ki Kok Tiam ini Dikatakan orang yang menyediakan Surat palsu Keempat-empat surat palsu Arab Saudi ini Disediakan oleh Ki Kok Tiam Menurut Jasmine Lu Pada bulan Januari 2015 Nampak seolah Pihak pendawaan telah membawa Dua set keterangan Satu di awalnya melalui Jasmine Melalui Joanna Yu yang mengatakan menjelang Jun 2014 semua surat-surat ini sudah pun diterima tiba-tiba datang Jasmine Lu dan mengatakan bahawa pada tahun 2015 surat itu telah dipalsukan semasa mereka berada di London Now, kita nak menilai mana yang benar, mahkamah perlu menilai sekarang di antara keterangan ini mana yang boleh diterima keterangan Jasmine Lu ini disangkal oleh Datuk Samsul Datuk Samsul yang didakwa turut berada di situ di Mayfair London, menyangkal mengatakan beliau tidak pernah pergi ke Mayfair dan tidak berada di London pada masa itu. Itu satu sangkalan sudah dibuat. Kemudian pihak pembelaan meminta supaya dikemukakan percakapan yang dirakam ke atas key Tiam ini semasa dia masih hidup. Tetapi pihak pendawaan mengatakan mereka tidak pernah, SPRM tidak pernah merakam percakapan key Tiam. Bila masuk ke dalam kes pembelaan, maka sapina telah dikeluarkan kepada seorang pegawai SPRM bernama Rewel Anduro. Rewel Anduro ini adalah pegawai SPRM yang merakam statement Kee Kok Tiam semasa beliau masih. Kee Kok Tiam ini kemudian meninggal dunia sebulan selepas dia memberi percakapan kepada SPRM. Di dalam percakapan yang beliau beri kepada SPRM, dia sama sekali tidak menyebut tentang berada di Mayfair London pada bulan Januari 2015. Dia juga tidak menyebut bahawa dia adalah orang yang telah memalsukan surat-surat ini. Jadi, sekarang pihak pembelaan berhujah kepada mahkamah bahawa mahkamah mesti menimbang semula semua keterangan yang ada dan uh, keterangan ini berat menunjukkan bahawa sebenarnya Jasmine Lu telah memberi keterangan yang tidak benar kepada mahkamah begitu juga setelah surat-surat uh, ini dikatakan dipalsukan pada bulan Januari 2015 mana mungkin kalau Joanna Yu mengatakan bahawa seawal 2014 Jun dia sudah menerima semua surat-surat ini jadi sekarang mahkamah kena menilai dan mengkaji semula sebab mahkamah tinggi di peringkat kes pendakwaan telah menerima keterangan yang diberikan oleh Jasmine Lu sebagai keterangan yang kredibel dan dengan itu memutuskan bahawa surat-surat yang datang daripada Arab, keluarga Arab Saudi ini adalah surat yang dipalsukan oleh uh, kumpulan yang berada di Mayfair London pada bulan Januari 2015. Now, kita tengok pada surat-surat ini. Datuk Seri Najib mempunyai satu latar cerita bahawa semasa perjumpaan beliau dengan raja Arab Saudi Raja Arab Saudi mengatakan bahawa beliau berhasrat untuk membuat derma dan sumbangan kepada Datuk Seri Najib secara peribadi untuk kegunaan CSR sosial dan juga politik demi memperkukuhkan kedudukan politik Datuk Seri Najib itu maksud sumbangan tersebut dan perkara ini kemudiannya ternyata direalisasikan apa yang direalisasikan memang betul kita terima komunikasi mengatakan derma akan dibuat melalui seorang bernama yang bukan calang-calang orangnya ialah putra saud putra saud daripada keluarga Arab Saudi mengatakan sumbangan itu akan dibuat dan selepas itu Datuk Sri Najib menerima Uh, makluman untuk membuka satu bank account Dan Datuk Seri Najib telah membuka akaun peribadi di M-Bank untuk tujuan menerima sumbangan sebanyak 100 juta USD daripada Arab Saudi. Ini dimaklumkan kepada M-Bank kerana ada pegawai-pegawai M-Bank yang datang memaklumkan bahawa memberi keterangan bahawa Datuk Seri Najib memaklumkan tujuan membuka akaun ini adalah untuk menerima sumbangan daripada Raja Arab Saudi. Kemudian pegawai uh, M-Bank bernama Chia Tek Kuang. Chia Kuang ni seorang pegawai pengurus besar dia sebenarnya. Pengurus besar di M-Bank. Dia diminta oleh Datuk Sri Najib untuk pergi berjumpa dengan Tan Sri Zeti, Menteri Kewangan untuk memaklumkan akaun ini akan dibuka bagi tujuan menerima 100 juta dana daripada Raja Arab Saudi. Now, kalau Datuk Seri Najib, ini ini adalah satu skema yang dibuat oleh Datuk Seri Najib untuk mengaut keuntungan dan kekayaan. Apa perlunya Datuk Seri Najib pertama sekali membuka akaun di dalam satu bank tempatan yang keduanya memaklumkan kepada pihak bank tujuan wang ini dibuat. Yang ketiganya memaklumkan kepada bank negara bahawa beliau akan menerima kemasukan 100 juta USD di dalam akaun ini. Susulan itu, sumbangan ini pun diterima melalui apa yang dipanggil sebagai SWIFT Confirmation. SWIFT-SWIFT Confirmation ini dibekalkan sendiri oleh pihak penawar bagi setiap transaksi yang masuk. Kalau kita tengok transaksi yang masuk ni datangnya daripada anak-anak raja Arab Saudi. Prince Faisal, Turki bin Bandar Al Saud. Prince Faisal, Turki bin Bandar Al Saud. Dan ada yang datangnya daripada Finance Ministry of Arab Saudi. Ha, ini semua dikemukakan di mahkamah. Nah, kalaupun Jasmine Lu mendakwa, bahawa surat-surat itu telah dipalsukan. Tidak ada keterangan mengatakan bahawa swift confirmation ini juga dipalsukan. Jadi cerita pemalsuan dokumen ni dia boleh berdiri sebelah kaki saja atas keterangan Jasmine Lu. Kononnya surat ni dibuat, dirangka, dicipta. Tetapi swift confirmation ni tidak boleh disangkal, memang datang daripada Bank of Arab Saudi memang datang kadang-kadangnya daripada akaun Ministry of Finance of Arab Saudi dan semuanya datang daripada anak-anak Raja Arab Saudi. Maka itu, keterangan Jasmine Lu semakin meragukan dan bukti-bukti yang ada ni semakin meyakinkan Datuk Seri Najib Razak bahawa sumbangan-sumbangan yang beliau terima ini adalah sumbangan yang telah dijanjikan oleh Raja Arab Saudi kepada beliau. Dan setiap kali wang masuk, Ianya akan direkodkan oleh bank sebagai sumbangan daripada raja Arab Saudi. Dan wang-wang ini digunakan hanya untuk tujuan yang dibenarkan, seperti yang dijanjikan, untuk tujuan CSR dan untuk tujuan politik. Tidak ada pembelian rumah mewah, tidak ada pembelian uh, uh, apa ni gambar lukisan Picasso seperti yang dibuat oleh Jasmine Lu tak ada pembelian patung bernilai berjuta-juta ringgit seperti yang dibuat oleh a uh, Jolo dan juga Jasmine Lu. Ia semata-mata adalah wang-wang sumbangan dan semua wang ini dikeluarkan menggunakan cek daripada akaun tersebut. Untuk memastikan untuk tujuan rekod tidak ada wang digunakan secara a uh, menyeleweng ataupun secara tidak direkodkan. Bagi Datuk Sri Najib yang menerima wang ini dan ia terkait dengan janji yang telah dibuat oleh keluarga diraja Arab Saudi. Maka walaupun sumbangan itu sumbernya datang pada dua syarikat iaitu Blackstone dan Tanore. Datuk Sri Najib mempunyai kepercayaan penuh bahawa syarikat-syarikat Blackstone dan Tanore ini adalah syarikat-syarikat yang berkaitan dengan keluarga diraja Arab Saudi. Sebab dokumen-dokumen sokongan yang mengiringi um, uh, sumbangan yang diterima seperti uh, swift confirmation dan juga surat iringan ianya datang daripada keluarga di Raja Arab Saudi siapa yang menjangka kalau perkara ini bukan kalau dah dokumen sokongannya memang mencerminkan ia datang daripada keluarga di Raja Arab Saudi Sumangan nah, sumbangan yang diberikan oleh keluarga di Raja Arab Saudi kepada Tok Sri Najib ini adalah untuk kegunaan Pertamanya CSR, sosial, sumbangan sosial untuk digunakan oleh Datuk Najib memberi sumbangan kepada mana-mana uh, pihak yang memerlukan. Yang keduanya adalah untuk kegunaan politik bagi memperkukuhkan kedudukan Datuk Seri Najib sendiri dalam persada politik Malaysia. Dan yang ketiga, syarat terbukanya boleh digunakan oleh Datuk Najib dengan apa cara yang beliau rasakan wajar dan sesuai kerana ini adalah sumbangan peribadi kepada Datuk Seri Najib dia bebas mengendalikan wang yang sumbangan yang diterima. Dan apa berlaku seterusnya ialah apabila wang itu yang selebihnya tidak digunakan dan uh, mula timbul rungutan atau kesangsian tentang wang uh, ini. Datuk Sri Najib telah memulangkan 620 juta USD daripada 681 juta yang diterima. Dipulangkan balik kepada syarikat yang mengeluarkan wang ini. Syarikat yang digunakan oleh keluarga Raja Saudi untuk mengeluarkan wang ini adalah Blackstone dan juga Tanori. Wang ini dipulangkan dan ketika mengembalikan wang ini, Datuk Seri Najib juga meminta pengurus besar M Bank untuk memaklumkan Tan Sri Zeti bahawa wang ini ingin dikembalikan. Keluar daripada akaun ini Pergi balik kepada uh, uh, Pemberi Yang memberi uh, daripada mana Akaun, uh, wang itu mengalir Jadi di sini Apa yang saya nak minta Para pendengar Para pembaca menilai Dua aspek, yang pertama Tentang Sama ada keterangan Jasmine Lu ini Masih Boleh dianggap kredibel dalam keadaan ianya disangkal sedemikian rupa. Yang keduanya, perlakuan Datuk Sri Najib itu menunjukkan bahawa dia menampakkan bahawa dia benar-benar percaya bahawa apa yang dia terima adalah sumbangan daripada keluarga diraja Arab Saudi dan dia berkelakuan dan bertindak secara konsisten dengan kepercayaan beliau. Tidak ada selindung, tidak ada usaha-usaha untuk menyorok atau uh, merahsiakan perkara ini Semuanya berlaku above board Dan perlu diingat Bukan sahaja perlu berlaku satu imbangan di antara keterangan Jasmine Lu dan juga Joanna Yu. Selepas memasuki fasa siasatan Pasukan SPRM telah pergi ke Arab Saudi mereka telah pergi ke Arab Saudi Ada beberapa nama telah pergi ke Arab Saudi Dari kalangan pegawai-pegawai SPRM Mereka semua menjadi saksi di peringkat pembelaan Tuan Fikri Abdul Rahim Tuan Muhammad Nasharuddin bin Amir Datuk Muhammad Hafaz bin Nazar Itu daripada SPRM Daripada PDRM ada Tuan SAC Raja Gopal ada juga apa ni turut serta dalam rombongan SPRM ni sebenarnya diketuai oleh Tan Sri Azam Maki. Mereka telah pergi ke Arab Saudi. Pasukan SPRM pergi, pasukan polis Diraja Malaysia pun pergi pada masa-masa yang berbeza. Pasukan SPRM yang pergi ke sana ada urusan rasmi yang telah diatur untuk mereka pergi ke sana bagi tujuan siasatan dan mengambil percakapan. Bila tiba di sana, mereka diberi layanan sebagai pegawai-pegawai atas urusan nasmi. Mereka diminta untuk membuat umrah dulu. Segala kelekapan dan perbelanjaan umrah dibekalkan oleh kerajaan Arab Saudi. Mereka juga pengangkutan untuk membawa mereka daripada Mekah ke Riyadh menaiki jet peribadi yang dibekalkan oleh kerajaan Arab Saudi. Maka bila mereka sampai di akhirnya pada tarikh pertemuan untuk mengambil percakapan, mereka telah Uh, bertemu dengan wakil daripada Putera Sa'ud uh, Muhammad Al-Quman nama dia atas uh, perlindungan uh, status Muhammad Al-Sa'ud privilege yang dia ada dia tidak mahu memberi percakapan dia secara langsung tetapi dia telah menyediakan percakapan melalui Muhammad Al-Quman ni di mana SPRF telah mengambil percakapan daripada Muhammad Al-Quman dan Muhammad Al-Quman mengesahkan memang ada sumbangan. Raja Arab Saudi memberi amanah kepada Putra Saud un untuk memberikan sumbangan-sumbangan kepada Datuk Seri Najib Razak melalui dua orang putera ini. Begitu juga dengan pihak polis. Mereka juga diberi layanan yang sama dan bila tiba ketika mengambil percakapan, mereka juga mengesahkan bahawa setelah menjalankan siasatan, maka mereka dapati bahawa sumbangan yang diberikan oleh Raja Arab Saudi kepada Tuan Sri Najib ni adalah genuine, adalah benar. Dia bukan rekaan, dia bukan datang daripada sumber yang lain, dia adalah sumbangan daripada keluarga di Raja Arab Saudi. Jadi mahkamah ini di peringkat akhir kes pembelaan sekarang mesti membuat satu penilaian semula. Sebab sebelum ini mahkamah telah memilih untuk percaya pada keterangan yang diberikan oleh Jasmine Lu. Tetapi sangkalan demi sangkalan telah dibawa. Dan antara sangkalan ini ialah kenyataan tidak konsisten yang diberikan oleh dua saksi pendakwaan sendiri. Joanna Yu adalah saksi pendakwaan, Jasmine Lu juga adalah saksi pendakwaan. Ertinya saksi pendakwaan memberi dua versi yang berbeza dalam kes ini. Jadi, hujahan akan bersambung esok. Kita ikuti episod seterusnya sehinggalah ke tahap mahkamah membuat keputusannya.